Menteri dan Cik Mandasi dan jawatan kuasa pengajar majlis rumah terbuka Deepavali MyBuntong yang di Perak dan telah memilih kawasan Buntong untuk mengadakan majlis pada pagi ini. Saya juga ingin merakam ucapan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada yang berbahagia dan Sri Datuk Sri UNCLE yang telah melantik saya dan saya sebagai pengurusi dan Encik Sylvester untuk mewakili jawatan kuasa pembangunan MyBuntong Dun Buntong. Bagi pengetahuan para hadirin dan jawatan kuasa pembangunan MyBuntong Buntong telah dibubuhkan oleh Tan Sri Datuk Sri UNCLE bertujuan membangunkan kawasan Buntong yang menjadi kubu kuat Puteri MyBuntong pada tahun 1969. Sepanjang penumpang jawatan kuasa ini, saya dan Encik Sylvester bersama-sama dengan pemuda, wanita, puteri Dun Buntong telah melaksanakan pelbagai projek masyarakat di kawasan Buntong yang mendapat sokongan yang amat memuaskan. Maka sambutan majlis rumah terbuka ini adalah satu majlis yang menjalinkan hubungan mesra bersama rakyat pemimpin supaya program ini dapat diraih bersama-sama oleh semua lapisan masyarakat di Buntong. Saya menyeru kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk menilai kembali perjuangan Parti Barisan Nasional dan berilah satu peluang untuk Parti Barisan Nasional untuk membangunkan kawasan Buntong dalam pilihan raya yang akan datang. Dan kami berjanji akan menggunakan serta menghilangkan hasrat yang berbahagia dan diri Datuk Sri UNCLE dan juga yang amat terhormat Menteri Besar Perak untuk memastikan Buntong di taman semula oleh Barisan Parti Barisan Nasional. Dengan demikian, saya berharap perayaan ini akan menyerahkan perpaduan dan memberi seribu makna kepada masyarakat serta pemimpin. Selamat menyambut hari Deepavali. Anugerah yang Deepavali walaupun imbang solidar yang maju. Dan bagi kaum Cina, saya mengucapkan sisi. Just even on money.